anak-anak ke hospital Banting. Bawa Khadijah untuk ambil darah. Janganlah pijak. Aman. Eh, mana Ismail? Sob, ada sob. Tak apalah, dia pandai tu sob. Sob, biarkan dia. Aisyah jangan pijak situ ya. Oh, belakang eh. Syah kat tangan luka, Syah jaga, Syah main. Tengok adik tu Syah. Syah betul. Syah nak main pun aja. Ismail berlari tu. Sini Ismail 2 tahun. Yusof 6. Lokman 7 tahun. Kakak 9 tahun. Okey. Kita Banting. Aisyah, jaga Syah, dia jatuh kan Syah? Jaga-jaga Syah. Pelan-pelan, ada jatuh kan tu? Isu apa pelan? Eh, apa terbalik tu? Eh, Yusof. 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 Man, main dah betul lah Man. Dah turun pusing balik lah. Kaki dulu. Oh,
Ismail. Kenapa macam ni? Luqman. Man.